Tiba-tiba sudah menjadi ulama, dah jadi orang pandai, masyarakat dorong dia, masyarakat nak dia, perlu dia, masyarakat beri darjat dan pangkat umpamanya, itu lain. Itu benda yang datang kemudian, yang tidak dihajat. Itu benda yang aradi, itu tidak menjadi salah apa-apa. Tapi jangan daripada awal-awal lagi mencari ilmu tu dengan tujuan nak jadi itu, nak jadi ini. Aku kalau tak belajar tinggi-tinggi, tak belajar hadis dan Quran, tak belajar, tak pergi sekolah sungguh-sungguh, ya, belajar Islam ini, payah nak cari rumah besar. Kalau macam tu aku nak belajar sungguh-sungguh, moga-moga dapat rumah besar macam orang dapat rumah besar. Ini yang salah. Daripada awal lagi sudah ada kasat, ada niat. Tetapi kalau dia niatnya dah betul, dia mencari ilmu cara yang betul, pelaksanaan yang betul dan sebagainya, hingga dia menjadi orang alim, dia beramal pula dengan ilmunya, dia berakhlak pula dengan ilmunya, dia tegas dengan ilmunya, dia menegakkan hukum dengan ilmunya, dia pimpin masyarakat dengan ilmunya, datang kasih sayang orang, datang orang nak dengan dia, minta dia memegang satu jawatan, moga-moga bila dia ada jawatan dia boleh gunakan untuk kebaikan. Ini lain. Ini tak salah. Ini benda yang aradi, benda yang datang kemudian, bukan benda yang dicita-cita, tetapi ini sengaja Allah nak bagi dia. Jangan awal-awal bismillah, bila nak belajar Islam saja, moga-moga nanti dapat jadi qadi, jadi mubaligh umpamanya, nak jadi mufti. Itu salah. Tapi bila dah pandai besok orang jemput nak jadi mufti, itu lain. Ni nak faham ya, yang jadi kentar besi lah nanti. Jadi yang salah faham nanti. Sebab zaman sekarang ni kalau silap saya orang arkam ni mudah saja nak masuk tak khabar ni. Tu saya nak ingat-ingatkan tu. Daripada awal lagi kita nak jadikan ilmu kita tu sebagai benang kita. Jangan. Tapi kalau kita dah dapat ilmu, kita ambil dengan ikhlas, kita amalkan sungguh-sungguh, datang orang sayang kepada kita, maka dia minta kita memegang satu jawatan untuk kepentingan Islam. Itu kita fikir-fikirlah. Kalau munasabah kita ambil, tak ada apa-apa. Itu dia. Tapi jangan diniatkan awal-awal lagi. Awal-awal lagi itu tak boleh. Jadi kalau orang menggunakan ilmu pengetahuan Islam itu dengan tujuan dunia, untuk nikmat dunia, untuk pangkat di dunia semata-mata, bukan tujuan untuk beramal, bukan tujuan untuk nak menegakkan akhlak, bukan tujuan nak menegakkan hukum, bukan tujuan ilmu itu untuk dapat memimpin diri dia dan memimpin umat. Berat. Rasulullah berkata, inna syaddan nasi azaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'ullahu bi ilmihi. Orang yang sangat mendapat azab besok di akhirat ialah orang alim yang Allah tidak memberi manfaat ilmu. Jadi orang yang paling azab di akhirat besok orang yang alim, tetapi ilmunya tak ada memberi manfaat kepada dia. Mana ilmunya tak dijadikan amal. Dia ada ilmu Islam tapi tidak bertakwa dengan ilmu itu. Dia ada ilmu Islam tetapi tidak berakhlak dengan Islam itu. Dia ada ilmu Islam tapi takut nak memperhatikan kebenaran dengan ilmu Islam itu. Dia ada ilmu Islam tapi tak tegas dengan ilmunya. Inilah orang yang paling azab di akhirat. Paling dahsyat menerima azab di sisi Allah di akhirat besok. Bahkan ada setengah-setengah kitab memberitahu kepada kita, orang alim yang tidak beramal dengan ilmu itu, dia diazab dalam neraka 500 tahun lebih dahulu daripada penyembah-penyembah berhala. Orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya akan diazab dalam neraka 500 tahun lebih dahulu daripada penyembah-penyembah berhala. Kemudian Rasulullah berkata lagi di sini, berkata terhadap orang yang alim yang tidak beramal dengan ilmunya, jadikan ilmu untuk benang dia, untuk kepentingan dirinya. Bagaimana? La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amila. Seorang itu tidak dianggap alim. Mana seorang itu tak boleh dikatakan ulama kecuali dia beramal dengan ilmu. Kalau seorang itu bagaimana alim sekalipun, walau degrinya berjela-jela sekalipun, tetapi ilmu yang begitu banyak dia tak amalkan,
tak jadikan panduan hidup, maka itu tidak boleh dikatakan orang alim. Tidak boleh dipanggil dia ulama. Jadi nak jadi ulama pun bukan senang. Orang yang ada ilmu dan beramal. Bila ada ilmu, beramal sekali, baru dia boleh panggil ulama. Kalau ada ilmu saja, tidak beramal, maka tidak boleh dipanggil ulama. Jadi ulama yang amilin, ulama yang beramal dengan ilmunya, baru boleh dipanggil ulama. Sekarang semua dipanggil ulama. Baru tahu sikit-sikit pun semua ulama. Bila ada seminar saja semua datang. Semua datang tu semua ulama lah. Kadang-kadang disebut ini seminar ulama. Siapa yang sanggup daftar diri, arti dia mengaku dia ulama lah. Kan ada kadang-kadang kita buat seminar ulama kan. Arti seminar ulama tu seminar-seminar yang patut hadir ulama-ulama saja. Jadi kalau orang dah sanggup daftar nama, pergi ke seminar, artinya dia mengaku aku alim. Semua orang mengaku alim. Beratlah. Sebab itu kadang-kadang kita ni kalau secara rasmi sangat malu nak pergi. Kenapa? Kalau dah isytihar, ini seminar ulama, kadang-kadang nak jemput pun kadang malu nak pergi. Kenapa? Kalau kita dah sanggup dijemput, sanggup pergi, artinya kita sudah mengaku kita ulama, sedangkan kita tak ulama. Jadi itu kadang-kadang kita berat nak pergi seminar-seminar sebablah. Kenapa? Kita tak layak jadi ulama, sedangkan seminar tersebut seminar ulama. Sebab itu kadang-kadang kita nak masuk persatuan ulama pun rasa malu. Sebab siapa daftar diri masuk persatuan ulama, dia mengaku dia ulama. Mengaku ulama ni, beratlah. Sebab itulah saya kalau di Pulau-Pulau masuk persatuan ulama pun rasa berat nak pergi. Kenapa? Ukur-ukur ulama kau tu. Ukur-ukur ulama tu. Ukur ulama bukan ulama, tak berani daftar nama. Jadi kalau orang nak sanggup daftar nama masuk persatuan ulama tu, dia mengaku diri ulama. Lisanul halnya, walaupun lisanul makal tak sebut, lisanul halnya mengaku dia ulama. Beratlah kalau benar-benar kita mengaku ulama, kena betul menjawab seperti Anbiya Bani Israel. Kenalah betul-betul warasatul anbiya. Jangan hanya masuk persatuan saja. Jadi nak jadi ulama ni susah. Di samping ilmu, berilmu mesti mengamalkan ilmu itu. Kalau tidak Allah tak iktiraf ulama. Kalau tidak Rasulullah tidak anggap sebagai ulama. Jadi nak menjadi ulama ni susah. Nak berilmu dan nak bertugas. Ada ilmu, nak bertanggungjawab. Ada ilmu, nak beramal. Ada ilmu, mesti bertakwa. Ada ilmu, mesti tegas. Ada ilmu, mesti menegakkan hukum. Kemudian Rasulullah SAW lagi bersabda, ilmu tu ada dua. Ilmu ada dua bahagian. Satu ilmu hanya berlaku atas lidah semata-mata. Satu ilmu atas lidah, mana boleh cakapkan saja, boleh syarahkan saja, boleh ceramahkan saja, boleh baca kitab saja. Tapi tak boleh diamalkan. Tetapi tak boleh jadi panduan. Ilmu yang dicakapkan tu tidak boleh memimpin diri dia. Ilmu yang macam itu sekadarkan hujjatullah ala khalqihi, sebagai hujah Allah di atas makhluknya. Itu sebagai hujah Allah ni artinya ini sebagai apa? Keterangan-keterangan dari Allah yang disampaikan kepada lidah ulama itu untuk sampai kepada makhluk itu saja. Tapi belum menyelamatkan orang itu. Sekadarkan hujah Allah di atas lidahnya untuk boleh sampai ilmu Allah itu kepada makhluk itu saja. Tapi jaminan selamat belum. Jaminan dia selamat di akhirat belum lagi. Ilmu yang kedua baru selamat. Ilmu yang macam mana? Satu ilmu lagi, ilmu yang jatuh dalam hati. Itulah ilmu yang memberi manfaat. Bukan hanya di lidah, tapi ilmu yang di hati. Dia yang penting tu ilmu yang dari hati ini disampaikan oleh lidah. Lidah pancarkan kepada masyarakat. Barulah kalau ilmu yang datang daripada hati akan jatuh kepada hati manusia. Tetapi yang datang daripada lidah semata-mata, maka jatuh pada lidah saja. Kalau yang dari lidah bukan dari hati, hanya jatuh pada lidah manusia. Apa maksud jatuh pada lidah manusia? Kalau barangkali cakapnya sedap, pidatonya